Dalam pada itu, semua kompleks sukan kendalian Lembaga Sukan Sabah LSS ditutup semula berikutan peningkatan kes COVID-19 di Sabah. Pengurus Besar LSS Terence Edward Pudin berkata ia melibatkan 16 kompleks sukan di negeri berkenaan sehingga ke satu tarikh yang akan diumumkan kelak. Penutupan dikuatkuasakan di kompleks sukan Keningau, Tenom, Tambunan dan Nambawan. Untuk kemakmuman kepada semua pengguna kemudahan kompleks sukan di bawah Lembaga Sukan Sabah. Buat masa ini kita telah tutup semua kemudahan ini. Memandangkan kita sekarang berada dalam PKPB dan akan dibuka tarik pembukaan kembali akan diberitahu kelak. Dalam hari itu, beliau memaklumkan beberapa kompleks sukan di negeri berkenaan turut diguna pakai sebagai pusat COVID-19 iaitu termasuk Kompleks Sukan Kota Kinabalu, Kompleks Sukan Sandakan, Kompleks Sukan Tawau, Kompleks Sukan Keningau dan Kompleks Sukan Ranau. Antara prosedur operasi standard SOP dalam pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB adalah tidak membenarkan semua aktiviti sukan, rekreasi, sosial dan juga budaya. Terence ditemui di Kota Kinabalu.